Terima kasih Ibu Majlis Majlis. Jarang sekali nak meminta sekiran. Yang dikasih ini, rakan saya dan juga ini, Adakan George, Sahyati yang berhormat, hadirin yang dihormati sekalian. Panjang kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT. Kebanyakan usia diberi kekuatan, diberi kesihatan untuk membolehkan kita menunaikan ibadat dan kuasa dan kita pada hari ini di Papar semalam di Kuala besok di Kuda misalnya untuk bertemulun lepas itu terdendakan batu Zati di barat pentingnya kita adakan menjadi semua lagi ialah untuk agar siar Islam dapat kita tempatkan dapat kita sampaikan dapat kita peringatkan kepada umat di muka bumi ini. Kita memahami, mengetahui peranan kita selaku umat yang ada. Kadang-kadang itu dia paham, dia tahu, tapi amalan itu tidak. Ini yang membimbangkan. Hakikatnya, kita memahami, membaca Al-Quran. Pada setiap waktu, ayat yang pertama pembukaan Al-Quran, seperti yang disebutkan tadi oleh rakan saya Datuk Aidil dan Fatihah Alhamdulillah Rabbil Al Alamin Rahmani wa Rahim Malik Yawmiddin Ya kana amru wa ya kana sayyid min as-sirat as-sirat allazina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wa ad-dallin Ayat itu cukup mulia ayat itu doa kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Berkuasa yang Maha Pemurah pembuka kepada ayat Kenapa pembuka kepada Al-Quran Diturunkan Al-Quran ini dalam Nuzul Quran hari ini Inna anzalna hufi laylatil qadr Wa ma'adru kama laylatil qadr Laylatil qadr ibairu min al-fisa Dan anzalul malaika Tuaruhu bi hadisi rabbihim min kulli am Salamun ihatka matlai fajr Malam Lailatul qadr Diturunkan Al-Quran Wajah Rasulullah Ta'ala Seribu bulan lebih baik daripada bulan-bulan yang lain. Kenapa dalam ayat Al-Quran itu surah Al-Qadar itu diturunkan firman Allah Subhanahu Wa Taala seribu bulan jauh baik bulan ini daripada bulan-bulan yang lain. Kena bulan inilah diturunkan Al-Quran. Al-Quran itu merupakan satu kitab yang menjadi panduan kepada umat di muka bumi ini agar jalan mereka tidak sesat kena yang menyesatkan umat di dunia ini nafsu seringkali saya sebutkan nafsu ini gelombang yang paling berat cabaran manusia berhadapan dengan nafsunya bila ada duitnya mula sikit sikit duitnya mau beli proton bila sudah meningkat pendapatannya mau beli Mercedes Benz. Bila sudah meningkat berjuta Rolls Rumah dulu rumah terrace. Sudah itu CBD. Sudah CBD Banglo. Sudah Banglo wah udah main istan. Begitulah nafsu manusia. Datuk Aidil minta saya tak sekira saya tak sekira. Saya tak mau cerita politik. Kadang-kadang itu hibah. Bukan tidak boleh cerita politik orang lain cerita politik di mana tempatnya. Tapi ini malamnya, bulannya, tempat kita beramal Hari ingat memperingati di antara satu dengan yang lain umat di muka bumi ini. Terkadang itu kita terpesong oleh kena gambarannya, pakai yang ada, nafsu, ya, digambarkan. Kalau kita rumahnya besar, ekornya, kipas anginnya, terkadang itu kita tidak tahu. Kita tidak sedar. Orang yang tidak ada ekornya itu tidurnya lena. Orang yang tidak ada kipasnya itu tidurnya lena. Pasal apa? Kalau tidurnya dengan ekorn, sudah pasti ada handphonenya, ada TV-nya. TV-nya itu kadang-kadang banyak kedengaran. Ustaz Kasihnya, ya, Ustaz itu kalau Ustaz yang dengar ceramahnya, tapi yang didengar ini kadang-kadang lain dramanya itu menarik dramanya. Yang minat semua pihak drama-drama ini. Maka ini yang kita dapatkan. Sebesar-besar cabaran yang ada nafsu kita di bumi ini. Pasal itu dikita perintahkan oleh Allah SWT berpuasa. Kerap tadi saya nyatakan bahawa dalam bulan Ramadan ini membimbing umat pasal ada moral value -nya. Kita dilahirkan di muka bumi with purpose. Ada tujuannya. Kita tidak dilahirkan tanpa tujuannya. Dilahirkan oleh Allah SWT malahan kalau kita tengok dalam Al-Quran itu bis kurang bilang. Apa bis dalam bahasa Melayu? Yang bawa kita pengenal. Dia terbang dari satu bunga ke satu bunga. Lebah. lebah bis orang bilang orang kampung saya ni biasa penyengat saja pasal dulu dulu kau tahu lagi memanjat pokok jambu itu di sempurna kena gigit api semerah kena gandang ya dulu dulu lah ini cerita orang kampung ya Biasalah, saya ni orang kampung anak dilayankan di kampung tahun 50an bila kita melihat bagaimana ciptaan Tuhan lebah ini dia terbang dari satu tempat ke satu tempat. Itu dalam Al-Quran ada disebutkan itu. Dan dia membawa benih-benih sehingga bercampur leh. Kadang-kadang bunga itu ceria, warnanya kuning, warnanya merah, membiak. Ya. Terkadang itu burung juga memakan segala buah-buah yang ada. Lepas itu dia buang najisnya, duduk. Sampai jatuh ke tanah, lepas itu menjadi tumbuhan. Bukan hanya buah-buah yang ada, dan itu kebesarannya Al-Quran. Supaya pedoman kepada umat. Terkadang itu kita banyak membaca buku-buku lain. Kawan-kawan ya. saya dalam gangga politik. Dia suka membaca buku yang ditulis oleh Tony Blair. Leadership dia kata. Kepimpinan. Tapi jarang membaca Al-Quran. Dan al Quran ini merupakan satu waktu. Seribu bulan. Jauh lebih baik daripada bulan-bulan yang lain. Agar umat diperingatkan. Seperti yang dinyatakan kita dilahirkan dengan tujuan di muka bumi. Untuk kita antara kita di antara manusia. Saya masih ingat, saya peringatkan rakan-rakan saya bila kita menjadi pemerintah, bila kita ada kuasa, kuasa bukan milik kita. Harta bukan milik kita. Pangkat yang ada kepada kita bukan kita. Pasal tidak mungkin kita boleh didaunatkan menjadi insan yang bertempat adanya, yang berada kalau tidak ada doa, kalau tidak ada bantuan dari yang Maha dari Allah Subhanahu Wa Taala khususnya, maka kita harus sampaikan, sampaikanlah apa yang ada kepada kita, sama ada nasihat, sama ada bantuan sedikit meringankan kepanasan para umat yang ada di muka bumi ini. Jangan disimpan di dalam rumah, jangan disimpan di dalam bank terlampau banyak, ya. Pasal itu tidak digalakkan itu dalam istan. Kalaupun ada simpan bunga-bunganya riba. Interest itu. Haram. Makan yang patut. Makan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu SWT. Jangan. Begitu juga kita berpuasa. Puasa yang ada, halalnya itu kita pegang. Jawatan itu untuk membantu umat. Itu sebahagian daripada amalan. Kita di muka bumi. Seumpama masjid ini didirukan. Malahan saya masih ingat masa saya ketua menteri. Tidak ada surat pekeliling yang saya bagi arahan. Masjid tidak boleh digunakan oleh mana-mana pihak. Saya galakkan sampai pas pun saya bagi tahu Amerika. mereka, pas pun masuklah. Gunakan. Pasal tapi dinasihatkan gunakan masjid untuk tazkirah, bantuan. Apa juga bentuk dia. Pasal kita bagi ruang, bukan kita bagi sekatan kepada mana-mana pihak, tidak ada. Wallahi wa billahi wa tallahi. Saya tidak bagi arahan waktu itu untuk membolehkan supaya siar Islam disemarakkan di rumah Allah Subhanahu wa taala masjid ini untuk kita beribadat kena bulan yang mulia ini membimbing umat tentang betapa pentingnya nilai-nilai dalam hidup kita. Bukan hanya tan nafsu makan, tan nafsu menyentuh. Saya tengok bubur sudah. Bubur berapa itu? Ketawa dia pasal dia nampak ada bubur di depan Ada yang dia nampak dia telan irunya. Itu. itu belum lagi mineral water. Kurmanya ada, kuihnya merah lagi saya nampak hijau. Ditahan itu nafsu itu. Supaya apa? Nampak depan mata Allah Subhanahu Wataala membimbing umat dalam bulan yang baik ini supaya tahan nafsu kita. Mata kita yang memandang, tapi tidak boleh bergerak mata ini dan tangan ini selagi hati itu. Jiwanya itu. Tidak bersih. Kalau jiwanya, sopah masa saya selalu cerita kadang-kadang bila kita kerja, pagi-pagi terus isteri kita masak panas air tidak ada panas saya roti, di marah Tapi dalam bulan Ramadan ini tidak ada suami marah istri tidak ada sarapan pagi. Punya bayi itu. Kalau istri yang melarang jangan kau minum bang. Itu bulan puasa. Marah dia. Kenapa tidak boleh minum? Tapi dalam bulan puasa tidak ada yang boleh marah pasal kita tidak ada makan tengah hari, tidak ada minum sarapan pagi. Seumpama itu kita dibimbing selalu iman Disiplin. Inculcate values in our life Supaya kita mempunyai nilai disiplin dalam diri kita. Nafsu kita dibimbing. Kejujuran kita juga. Kena ikhlas. Jangan hanya kita selalu. Nama itu sama dengan ada kondisi Ramadan Haziz Sanafi Billahi Ta'ala. Sahaja aku berpuasa pada besok pagi dalam bulan Ramadan wajib kata sediku kerana Allah Ta'ala. Itu niatnya. Tapi kadang-kadang ada di antara, dahulu. Saya masih ingat tahun 50-an, 60-an. Tidak sampai lagi itu umuman radio berbunyi. Dulu mana ada TV. Tahun 70 saja, 72 baru ada TV saya ingat. Bila ada TV di rumah itu, 70-an saya masih ingat ada TV di situ. Yang orang tua-tua saya tanya, eh, kenapa dia tidak pernah cakap 24 jam? Dia tidak tahu TV itu elektrik. Mana lah orang kampung tidak tahu jauh TV macam mana perangai Ya? Kita tidak tunggu lagi. Terus sisa perokok dia. Wah, dia bilang orang tua kita sudah tengok dia bulan itu mungkin sudah ada sikit matahari terbenam. Iyalah bukan terbenam, kena kena hujan mana nampak kan? Orang bilang cloud is very dark. Cuaca itu tidak timbul, mata pun tidak nampak. Jauh Tapi kadang-kadang itu yang diturunkan agama ini supaya berpandukan di dalam Al-Quran dan hadis. Hadis itu juga menyatakan fatwa ada. Para ulama menentukan waktunya bila. Di semenanjung satu jam lebih menunggu. Kita enam, di sini jam enam ke jam enam setengah kan? Jam enam lima puluh kan? Dah, apa, lewat sikit. Enam setengah. Itu waktunya. Jadi seharusnya menjadi pedoman kepada umat. Supaya dibimbing umat dalam bulan yang baik ini. Supaya nafsu dikawal, disiplin. Kejujuran. Kena jujur. Jangan hari ini kita hanya menahan makan tidak dapat makan di sentuhnya kurbannya, dia punya bubuknya. Tapi pandangan kita, pertuturan kita, dari segi umat itu, memitnah cerita, dongeng, berbagai-bagai, ini tidak dibimbing itu. Kena dibimbing. Pasal itu, dalam rukunnya, sebelum menunaikan salat itu, wudhu. Dan rukunnya wudhu, ini tangannya, mulutnya, hidungnya, telinganya, dibasuh itu. Kena mulut inilah yang selalu bicara. Macam-macam. Marah isteri, marah suami, marah itu macam-macam. Dapur pun teriak, periuk pun susah. kadang, -kadang. ya, mana sudah dia punya minyak, macam-macam. Jadi mulut ini juga. Ya, that's why. Itu yang saya beritahu, penting kepada kita, kena ada kejujuran. Ya, ditahan jujur. Nampak tidak nampak. Tapi jangan lupa di muka bumi ini. Hari ini, kita selaku ibu dan bapa kita selaku pemerintah hari ini. Mungkin manusia tidak nampak apa tingkah laku kita. Tindak tanduk kita. Wa ima saya beritahu Allah Subhanahu wa taala itu mengetahui segala-gala apa yang dalam jiwa hati kita. Itu yang kita lebih takut daripada manusia nampak. Kerana kita tahu manusia tidak akan kekal di muka bumi. Saya masih ingat dulu masa saya jadi ketua menteri, cerita sikit peringatkan Datu Aidit semua, mantan menteri-menteri, saya bagi tahu kalau ada menteri mau cari projek boleh. Saya bagi sign projek. Kamu kemukakan berapa juta kamu mau? 50 juta, 100 juta. Tampilkan bersama permohonan kamu lepas itu buat sekali surat letak jawatan menjadi menteri. Saya tidak mau menteri berniaga. Pasal bukan tempatnya mereka beramal sebagai seorang pemimpin untuk mengaut kekayaan kepada pakai-pakai miskin yang ada. Kita menjadi pemerintah, kita menjadi pemimpin seumpama seorang imam yang membimbing salat itu. Kalau imamnya betul, alhamdulillah. Rukunnya, terjuitnya ya. Tapi kalau rukunnya pun tidak betul, makmum menubur Jangan tidak tegur. Waktu ada waktu lagi Adik? Ada. Saya takut nanti saya pun kena ikut peraturan juga. Jangan pula kerja waktu kan. Tazkirah pun tazkirah juga. Jarang sekali saya bagi tazkirah ini. Kerana ini kadang-kadang kita selalu berjanji kepada Allah SWT Maha lemah manusia ini Na'udzubillah saya sendiri pun selaku insan manusia sudah tentu ada dosanya Bukan tidak ada walaupun saya datang daripada sempurna Orangnya bukan sempurna Ya Kita makhluk yang ada senantiasa kesilapan kesalahan Walaupun terkadang itu berjanji kepada Allah SWT Inna salati wa nusuki Wa mahyai mati lillahi rabbil alamin hidup saya, mati saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu janji. Tidak ada yang sejanji kepada istri saya sehidup semati saya sayang. Mana ada? Tidak ada. Istri saya kalau saya yang mati dia tidak ikut dalam kubur ini. Kan? Eh. Tapi janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Apa yang kita lakukan di muka bumi ini, malahan kita bagi minum, kita bagi makan bantuan kepada umat umat Islam ialah untuk kita menunaikan amalan kita Ibadah kita selaku makhluk Tuhan. Hadirin yang dihormati sekalian selain daripada kita di dalam bulan yang baik disiplin supaya ada kejujuran dan keikhlasan ya. ditanam dalam semangat ini bulan Ramadan ini kena ikhlas. Jangan buat yang jahat Jangan tu batal puasa kita. Ya, jangan pertuturan yang kurang pahala kita, pertuturan kita yang tidak baik. Malahan juga diturunkan rukunnya itu. Zakat itu. Diwajibkan kepada umat yang mampu dalam bulan ini. Bila sudah ada amalan kita lengkap, maka disekalikan dengan zakat, kena zakat itu artinya membimbing umat. Bagilah yang mampu kepada yang tidak mampu. Sedekat. Ya? Tapi jangan pula kamu bagi zakat. Datuk Sri, bagilah sikit juga. Takpun dah ada duit, mau bagi zakat. Tak boleh. Dari segi dia punya rukun dia mana boleh zakat tu kepada orang yang mampu saja. Ya? Maha mulia, maha pemurah Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat Fatihah tadi saya sebutkan. Maha pengasih, maha pemurah, penyayang. Yang mampu saja bagi zakat, yang tidak mampu jangan bagi zakat. Begitulah maha mulianya Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat pembuka surah Al-Fatihah itu dalam Al-Quran itu. Ini Nuzul Quran dia ya, saya, cerita tentang Nuzul Quran. Diturunkan saat itu. Begitu juga rukun-rukun lain. Hajinya. Ya. Yang mampu. Jangan pergi haji atas kita berhutang. Tidak boleh. Ya. Tidak ada keikhlasan. Ya. Tidak ada keupayaan. Tuhan tidak mewajibkan kepada umat. Yang bergantung untuk supaya kita memaikan seolah-olah. Wa'imah Allah subhanahu wa, wa, wa ta'ala juga memerintahkan kita kalaupun kita berpuasa ada musimnya berpuasa ini wajib kalau yang tidak wajib itu adanya ni kepada kaum ibu pun tidak wajib tapi dia ada musim dia bukan tidak ada musim dia kena itulah maha pemurah maha penyayang Allah Subhanahu wa taala agama ini is very adaptable zaman berzaman diturunkan Al-Quran ini daripada 1400 satu 1500 tahun dahulu banyak kebenaran dalam Al-Quran. Diceritakan tentang bagaimana segumpal darah dalam ayat, saya pun lupa ayatnya. Dalam ayat itu bahawa segumpal darah menjadi kulit. Wa bukan hanya menjadi kulit, menjadi tulang kepada manusia. Bila anak itu dalam tubuh mainan ibunya, darah saja itu. Orang bilang, it's combination of sperm. Di antara suami dengan istrinya. Tapi segumpal darah itu menjadikan manusia kulitnya. Segumpal darah itu menjadikan manusia menjadi tulangnya. Dan is scientist baru mengenali hanya dalam tidak sampai 100 tahun. Itu sudah 1500 tahun dahulu. Al-Quran diturunkan tentang kebenaran-kebenaran. Begitu juga selalu saya sebutkan. Gulf di Alaska pertemuan laut yang masin dengan yang garam itu. Asin dengan tawari. itu. The ocean. A salty one. Bertemu. Di lautan Gulf Alaska ini. Kamu nampak di situ. Kamu catat. Kamu pergi Google. Betul kan yang cakap Datuk Syafi? Bukan saya yang cakap. Itu firman Allah Subhanahu SWT kepada Rasul. Kerana Al-Quran ini diturunkan. Itu di antara wahyu yang diturunkan kepada para Rasul. Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi Muhammad. Sama ada di Madinah, sama ada di Mekah. Ya? Dan bila kita melihat keadaan kebenaran kebenaran itu memang ada. Ya? Maka saya berharap sungguh dan kepada diri saya selalu peringatkan. Tunaikan tanggung jawab selalu umat. Ya. Maha penyayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kasih sayang antara kita selaku umat. Jangan berbalas, jangan berpecah. Ya. Dan kadang, -kadang itu perpecahan itu mengikut kadang-kadang itu nafsu saya. Saya bimbang. Alhamdulillah hari ini. nampak senyum selalu. Jadi bang itu kalau sampai pilihan raya tidak senyum. Asal bila sudah calon diumumkan susah itu. <laughs> itu nafsu itu. Ya, tidak mahu cerita politik, tapi ini cuma diperingatkan contohnya. Seumpama itu untuk nak diperingatkan kepada umat yang ada kawal nafsu, dinding nafsu. Kalau ada daripada Allah Subhanahu Taala, insya Allah, ya itu kita menjadi perantara. Kita tidak tahu rezeki yang diturunkan kita punya kepada semua antara. Jadi saya hadir di Jumat sekian, mungkin ada masa tidak memerlukan jalan. Nanti saya sambung uh, ceramahnya, ceramah agama di masa akan datang. Mungkin ceramah politik. Nah, dalam politik ini banyak saya tahu. Banyak saya kenal. InsyaAllah. Ya. Cuma saya peringatkan selaku dalam bulan yang baik kepada diri saya dan seluruh umat yang ada. Bintang pun kepada Tuhan minta pun kepada tuan-tuan dan puan-puan yang -puan sekalian. Mungkin saya tidak lama, cuma mungkin berapa bulan saja, 20, 20 bulan lebih jadi ketua menteri. Kalau ada salah, silap saya. Selaku insan manusia, ada yang minta projek tidak dapat dibagi, ada yang minta jawatan tidak dapat dibagi. Ampunkan, maafkan saya selaku insan manusia ya, yang tidak boleh memberi apa yang dikendaki oleh tuan-tuan dan puan-puan. Dan ada salah silap dari segi pertuturan, tindakan untuk saya. Bahasa saya mungkin terguris perasaan semua yang ada hadir pada hari ini maafkan dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim sekali lagi kita doakan kepada Allah semua ta'ala agar amalan kita mendapat keredaan dalam bulan yang baik daripada Allah subhanahu wa ta'ala selamat menunaikan kepada puasa wa billahi taufiq wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Susah mau berhenti, susah mau berhenti nanti. daripada yang. dan seterusnya adalah untuk penyampaian sumbangan sumbangan-sumbangan ini ada tiga perkara pertama beras ada tin roti dan kurma bakul makanan mungkin ada uang tunai juga ini beras dan di adalah sumbangan daripada daripada hamba Allah. Yang pertama dipersilakan saudara Nasib Yamin. Untuk pengetahuan, kita hanya akan memberi lima saja dan setelah itu kita akan bagi dan boleh tutup melalui kupon yang telah kita beri kepada penerima-penerima sumbangan. Dari kedua, Tuan Haji Ahmad bin Haji Husin. Penerima ketiga sila bersedia Gijah binti Ismail dan minta bersedia juga kepada penerima yang keempat Melisa Iman Safia binti Az binti, Az binti dan yang kelima adalah adik Zuhri Zuraid